Sejajar matlamat Malaysia bagi mendepani revolusi perindustrian keempat, Pusat Teknologi Kepintaran Buatan atau Artificial Intelligence AI bakal ditubuhkan di MIMOS. Oleh itu, MIMOS berhad memeterai perjanjian memorandum persefahaman dengan Microsoft Malaysia bagi membantu usahawan tempatan menguasai teknologi tersebut. MIMOS berhad diwakili oleh Ketua Pegawai Teknologinya T. Le Raj, manakala Microsoft Malaysia diwakili pengarah urusannya K. Raman. MOU disaksikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Darrell Lee King. Projek berkenaan memberi manfaat kepada sektor kerajaan dan swasta dalam menguasai teknologi terkini dan mengatasi masalah cyber seperti pencurian maklumat. Part of and a global company, global multinational such as Microsoft, giving the trust to MIMOS and the government of Malaysia and the people of Malaysia with the technology that they have, with the expertise that they have, is something that we are very, very proud of. Melalui kerjasama itu, Microsoft Malaysia akan menyediakan peralatan dan teknologi agar MIMOS Berhad dapat menggunakan peralatan tersebut dalam menjalani latihan dan bengkel kepada para usahawan tempatan. Pada majlis tersebut, Datuk Darrell turut melancarkan buku berjudul A Cloud for Global Good in Asia yang mengandungi cabaran polisi kepada kerajaan, industri tempatan dan masyarakat bagi mengatasi cabaran teknologi.